Okay guys, hari ni Ayana nak masak spaghetti carbonara. Okay, mula-mula kita rebus dulu spaghetti ni. Okay, nak rebus spaghetti ni pastikan yang mendidih dulu. Kita buat macam ni sampai dia masuk ke dalam ya. Okay, kita tunggu spaghetti ni masak dulu. Nanti dah masak, kita akan toskan. Biasanya untuk masak spaghetti ni tak lama, dalam 5 hingga 10 minit macam tu lah. Okay guys, spaghetti dah masak. Okay, nak tahu spaghetti masak dia kembang. Okay, dah tak keras eh. Okay, dan sekarang kita boleh toskan untuk buat sos carbonara pula. Okay, sekarang kita nak masak sos carbonara. Okay, ada susu cair, sosej, lada benggala, bawang putih yang dicincang halus, bawang merah, isi ayam dan cube pati ayam. Okey. Mula kita letak minyak dulu. Okey, masukkan bawang putih. Masukkan bawang merah. Okay, kita tumiskan dulu ya. Kita tumis bawang merah, bawang putih ni sampai kekuningan ya. Okay, sekarang kita masukkan isi ayam. Masak sehingga ayam bertukar jadi warna putih ya. Bawang yang kita masuk tadi, 3 biji bawang, 3 ulas bawang putih, kita cincang halus. Okay, isi ayam ni dalam 2 hingga 3 ketul. Isi ayam saja. Masukkan sosej. Sekarang kita masukkan sos carbonara 1 tin ya. Sos yang kita masukkan tadi dalam 5 batang, kita potong kecil-kecil macam ni. Okey, dah masukkan sos carbonara. Sekarang kita masukkan susu cair 1 mangkuk kecil ni. Kita biarkan sosis masak dulu. Okey. Okey, lepas tu kita masukkan air. Air 1 cawan. Okey, lepas tu kita masukkan cube pati ayam. 1 cube lah. Okey, bila dah masukkan cube pati ayam, kita tak perlu masukkan garam ataupun gula. Cube pati ayam tu dah masin ya. Okey, kita tunggu biar dia mendidih dulu. Okey, untuk resepi Ariana, Ariana tak susu cair. Okey, ada orang suka letak fresh milk, tapi Ariana lagi suka susu cair lah. Okey, sekarang kita masukkan lada benggala.
Kita tunggu sehingga dia mendidih dulu ya. Masak sos carbonara ni sehingga pekat ataupun sehingga apa dah sebati semua, ikut pada kepatutan yang kita nak lah. Okey, sekarang kita masukkan oregano. Tak banyak pun. Okey, oregano ni kalau kita masukkan bau dia lagi sedap. Okey, kita tunggu sampai dia masak sehingga pekat. Okey, sos carbonara dah pekat. Okey, dah masak ya. Okey. Okey, sekarang kita boleh hidang atas spaghetti yang kita dah masak tadi. Okey, ni spaghetti yang dah kita masak. Yang dah tos ya. Okey, dah siap sos carbonara. Okey. Okey. Ni resepi Ariana lah. Okey. You boleh try.